Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so today we will continue our lesson on plane and elevation. Okay, so today we will I will show to you how to draw a plane. Okay, so basically this is the object that we need. The question will ask us to draw a plane. Okay, so we have the first one is a Z from perspective Z, from angle Z, that is from above. Okay, so Y is from the right side. Okay, so this is Y from the right side, and X is from in front from the front side. Okay, so this is the plan. So basically when we talking about the plan is from the above, so we relate it with the orthogonal projections. Okay, so if I can zoom here, I can zoom in here, okay, and compare it so that make you easier. Okay, so so this you need to imagine it as a from above view. Okay, so from above view you look at, okay, so letter I here, so bentuk yang terhasil, the common shape that produce ataupun terhasil daripada pandangan belah atas ni, orthogonal projection view. Okay, from the Z view plan, so kita akan nampak three rectangle, directly three rectangle. Okay, so that, okay, so nampak ada tiga rectangle, so I, J, P, O. So I meaning that letter I, so contoh letter I kat sini. Okay, so this letter I, okay, so letter I kat sini saya tanda bulat, letter P, letter M, letter L. So dia duduk belah atas, letter M, letter G, letter J and letter K. So semua letter tu duduk belah atas. So bila dia duduk belah atas, tengok sini. I, P, M, L. Okay, sama. I, P, M, L. Okay. So H G D C, so H G D, sorry bukan J, saya salah tu, D bukan J, D duduk sebelah sini, C, okay, okay, so pantang sikit, okay, so is a D here, okay, is a D, okay, so contoh sat lagi saya beri, okey, contoh lain yang saya boleh okey, letter-letter ni ada kaitan ni. So kita tengok letter yang L ni, bila dia akan jatuh, okey, the orthogonal projection akan go to K, letter M akan go to N, letter P akan go to O, and letter I is here, letter J, dia akan jatuh kat letter J. Sebab tu kat sebelah dia ada huruf J, P, N, K. So you kena bayang that letter yang duduk belah atas ni jatuh ke mana. Okay, tu satu when you draw. Okay, second when you draw nampak line ni ada straight line semua ni. Ni effect eh. Effect. Ada yang tak straight line. Contoh macam ni, dia dotted line. Okay, so contoh ni bukan dotted line. Okay, dia tak kisahlah duduk side elevation ke, front elevation ke, plan from above elevation ke. Okay, kalau dia straight line maknanya you can see the line. Nampak, you can see it. Daripada atas kita akan nampak tiga line tu. Okay, so beza dia dengan side elevation daripada pandangan sebelah sini, pandangan Y ni. So sebelah sini adalah Y. Okay, Y sebelah sini. Okay, so bila kita pandang sini, okay, B dengan A duduk belah bawah. Okay, B A tapak, B to, sorry, B A,
BK. So B and K duduk tapak. Kat mana datang K? A. A datang because dia duduk belah belah bawah. Okay, kita bayang dia tepek ke sana. Okay, from this orthogonal projection from this side pula. Sama je dengan ni. Okay, tapi kenapa yang ni dotted line? G, GH dengan PI dotted line. Because G ni dia tak nampak daripada sini. Okay. In this view, kita tak ada line G pun. Kita tak ada G, tak ada titik G kat sini. Titik G duduk belah dalam sana tu. Ada satu line G to P. So, G to P, dia tersorok kat belah dalam. Okay, tersorok belah datang. E ni, nampak tersorok kat sini. E tak nampak daripada this side, tak nampak. Okay, so you dah belajar ni dalam KH. So, dia adalah aplikasi juga. Sama macam yang dalam KH tu. Okay, so kita tengoklah. Kita try buat. Tengok you faham atau tak faham nanti. Okay, so ni basically yang penting bila you draw the draw the plan and elevation from the side that us. Okay, you kena tahu dotted line ni benda yang you tak nampak directly from that side, from that elevations, from that view. Okay, yang ni yang tak dotted ni maknanya memang you nampak line tu. Okay, nampak this the line. Okay. So, saya tanda sama. This is the line. Tanda sama. Then, yang dalam ni you tak nampak E. E to N ni tak nampak. E to N ni tak nampak dalam. So, dia buat dotted line. Okay, benda yang tak nampak from this side, from this view, dia akan buat dotted line. Okay. So, itu yang you kena ingat. Okay. Then, another one that you need to remember that kita letak koordinat titik-titik ni so that you know, you senang tengok. Contoh titik B ni. So, titik B ni pair dia dengan A. So, kita tahu dia akan jatuh kat mana. Okay. So, itu from the art, start and kita, bila kita draw ni, plan ni, ada cara dia. Ada dua method. Method pertama adalah kita akan draw ada empat side. Okay. So, kita akan buat 45 darjah macam tu. Kat sini. Okay. Draw je line ni. Tak ada efek apa-apa pun. At the third quadrant. This is first, second and this is the plan. Okay. So, ni pandangan belah. Ni depan lah. Ni pandangan belah kanan. Okay, another method sama sahaja. Ni second dengan first tak berubah. Yang berubah ni sahaja. Plan dengan 45 degree ni. Tu sahaja berubah kedudukan dia. Okay. So, tengok sekejap contoh before kita pergi kepada soalan. Tengok sekejap contoh. Okay, kat bawah ni. Okay. Okay, so dia minta soalan nombor 7. Example dia dalam buku teks tu, tapi saya explain sahaja. Diagram on the right show a right prism rectangle ABCD. Okay, so ni adalah rectangle ABCD. Bila zoom in dia jadi jauh rupanya. Bila zoom out dia jadi dekat je. Okay, so bila zoom in jadi jauh. So memang kena letak dekat je. Okay, so ni saya tunjuk je. The plan of the prism. So, mula-mula what is step you draw dulu. You draw dulu ada empat side tu. Kan? Draw je empat side ni. Draw this line. Yang this line which have four quadrant. Nampak? Draw dulu line ni. Then you decide lah. You nak 45 degree sebelah sini ke sebelah sini. Okay. Apa-apa pun, dia tetap front side kat depan sini, side elevate from view kat depan ni, side view kat sini. Okay, plan saja berubah. Okay, so itulah. Then, bila you draw macam ni, apa gunanya line-line biru ni? Line biru yang kecil-kecil ni. The blue color. Okay, so yang ni, it will help you to make sure the what
the length is sama. Nampak dia ukur sini 3, kat sini pun 3, nampak. So sini nampak dia buat 2. So maknanya lebar this side is 2. Okay, height dia memang tak nampak kat sini. Height tak akan nampak daripada atas plan. Height akan nampak daripada side front elevation and side elevation. So height dia sama sini 5 and 5. Okay, so kat sini sebab you tahu 31.5. So from the diagram you know that height is 1.5 kat sini, sebab tu kat sini jadi 1.5. Apa-apa pun saya kena tunjuk lah. Okay, so kita try draw the plan and elevation.